kajian ini, kajian bab kesucian ini bukan kaum awam, bukan untuk kalangan awam, bukan. Apalah ni tak boleh dimakan, ini tak boleh makan. Nah, tengok. Aku tak cakap untuk kaum awam. Mengapa kau masuk dalam kajian ini? Mengapa kau ikut sarahan ini? Sesiapa yang kaum awam, yang faham awam, jangan ikut kajian ini, jangan tengok, jangan saksikan. Aku tidak pernah ikhlas, tidak pernah reda. Nanti kau salah faham, nanti kau komen yang tak elok. Sebab ini bukan untuk faham bukan untuk faham awam. Ini bukan kajian awam. Nah, dia tak faham kan? Dia masuk, tengok dah komen yang tak baik. Ada lagi, masuk saja langsung cakap yang tak baik. Belum dengar lagi, belum faham lagi, sudah tak suka, sudah cakap macam-macam. Kan kamu tak dipanggil tengok kajian ini, tidak dijemput untuk menyaksikan kajian ini, tidak kan? Mengapa gaduh? Kan? Banyak kali saya cakap, ini kajian Nur Mutiara Ma'rifatullah, ya. Babnya yang dikaji adalah bab kesucian, ilmu kesucian. Kenapa mesti suci? Kerana Allah Maha suci. Kenapa kita mesti suci? Kerana Allah Maha suci. Sesiapa yang nak kehendak daripada Allah, kodrat iradat Allah, mesti suci. Ini paham kami orang-orang bab kesucian. Kami tak makan benda yang bernyawa, tak makan benda yang berdarah, tak makan benda yang pandai berak, tak makan binatang, tak makan hewan. Kenapa? Kerana darah itu diharamkan. Bukan daging yang haram. Bukan. Kamu kalau mau makan daging, berpulanglah. Tak gaduh pun kami, tak paksa pun. Ini bab kesucian, bukan untuk bab awam. Kalau di dalam bab awam, saya tahu, saya dulu orang awam. Saya dulu orang syariat. Paham saya. Saya dulu belajar tarekat, belajar hakikat, belajar makrifat, paham saya. Ini bukan untuk kaum syariat, tarekat, hakikat, makrifat, bukan. Jadi jangan gaduh, jangan kacau bab kesucian ini. Tak panggil pun kau tengok bab ni, tak panggil pun. Kenapa masuk di YouTube? Murid saya ni banyak yang jauh-jauh, tak boleh datang jumpa. Jadi masuk di media YouTube. Bukan untuk hang tengok. Hang pergi tidur saja lagi bagus. Kan? Buat apa nak buang masa? Betul tak? Yang hang komen macam-macam ini itu ke, ini nak condemn orang, buat apa? Lagi bagus? Tidur. Internet tak habis, duit tak rusak, tak luar. Macam tu. Inna lillah wa inna lillah, ya. Inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un. Ini sebenarnya tajuk bukan untuk yang muda-muda. Ini tajuk bukan untuk yang muda-muda, ya. Ini tajuk untuk umur 60. Siapa yang belum umur 60, tengok-tengok saja, ya. Bang Hadi bukan buka ilmu makrifat, ya. Siapa yang orang makrifat, yang punya ilmu makrifat, duduk diam-diam. Ini bukan ilmu makrifat. Ini bukan ilmu hakikat. Ini bukan ilmu tarekat. Dan bukanlah pula ilmu syariat. Kenapa? Ini ilmu
inna lillah wa inna lillah ilaihi rajiun. Jangan nak hubung-hubungkan, jangan nak masuk-masukkan ke syariat, tarekat, hakikat, marifat, jangan. Ya. Kalau you tahu ilmu syariat, pegang ilmu syariat you. Saya pun juga ada ilmu syariat. You ada ilmu tarekat, saya juga ada. Ada ilmu hakikat, saya juga ada. Ya. Lagi makrifat. Jangan salah paham dan paham yang salah. Jangan ambil paham yang salah. Jangan menerima paham yang salah dan salah paham. Ingat tuh. Jadi yang belum umur 60 tengok saja. Ya. Jangan komen. Tengok, dengar. Tak nak tengok, tutup handset. Lagi bagus tidur. Tak buang masa. Duit pun tak habis nak beli apa? Beli pulsa kah? Okey. Jadi inna lillah wa inna lillah ilaihi rajiun. Apa itu maknanya inna lillah? Apa makna inna lillah? Inna sesungguhnya. Inna lillah. Sesungguhnya bagi Allah. Lillah kepada Allah. Inna sesungguhnya. Lillah kepada Allah. Sesungguhnya datang. Sesungguhnya dari Allah. Sesungguhnya kepunyaan Allah. Wa dan. Wa itu dan. Inna lillah. Sama dengan yang awal tadi itu maknanya. Inna lillah wa inna lillah. Bunyi sama, huruf sama, tak boleh berbeda maknanya. Jadi kalau inna lillah yang pertama dengan inna lillah yang kedua sama. Tak ada bezanya. Jadi awal mulanya Allah, awal mula Allah, maka akhir kembali Allah kembali. Ini bukan makrifat, ya. Ini bukan bab makrifat, bukan level makrifat. Saya tak cerita makrifat, ya. Yang you tahu makrifat saja kan? Duduk di makrifat saja. Ilmu makrifat, ilmu mengenal, ya. Ilmu makrifat itu, ya, makrifat itu bunyi Arab. Melayu kenal. Bukan ilmu melihat, ya. Bukan ilmu menyaksikan. Bukan ilmu nak jumpa Tuhan. Bukan ilmu nak kembali ke Tuhan, bukan, ya. Boleh faham. Makrifat maknanya kenal, mengenal. Ingat tu, ya. Jangan bawa ilmu makrifat nak jumpa Allah, ya. Ilmu makrifat, ilmu kenal mengenal Allah. Ilmu ma'rifatullah, ilmu mengenal Allah. Ilmu ma'rifatullah, ilmu mengenal Allah. Bukan ilmu nak tengok Allah. Bukan ilmu kembali kepada Allah. Bukan ilmu nak jumpa Allah. Bukan ilmu nak melihat Allah. Faham? Kalau tak faham, cari guru, tanya dengan guru, ya. Tanya dengan orang yang kuasai bahasa Arab. Ilmu makrifat Tok Hadi, ilmu mengenal Tok Hadi, ya. Ilmu mengenal Tok Hambali, ilmu mengenal Tok Hambali, bukan ilmu mengenal Allah. Ingat ni baik-baik. Makrifat itu mengenal. Tok Hadi mengenal Tok Hadi. Jangan kau bawa mengenal Allah. Tak dapat. Kena baik-baik tengok ilmunya. Kalau nak kembali kepada Allah, bukan duduk di ilmu makrifat. Kalau nak kembali kepada Allah, bukan pakai ilmu makrifat, ya. Boleh faham? Engkau nak balik kepada Allah, bawa ilmu makrifat.
Kalau kita nak balik kepada Allah, bukan pakai ilmu makrifat, bukan guna ilmu makrifat, bukan bawa ilmu makrifat. Nak melihat Allah, nak menyatakan Allah, nak menyaksikan Allah, bukan ilmu makrifat. Faham? Guru makrifat, guru mengajarkan, ilmu mengenal. Makna guru makrifat, guru mengenal. Ya, bukan guru melihat Tuhan, bukan guru nak jumpa Tuhan. Guru makrifat, guru melihat. Guru makrifatullah, guru mengenal Allah. Yang guru yang kenal Allah, kau tak kenal. Guru kau kenal Allah, murid tak pernah kenal. Sebab guru makrifatullah, guru mengenal Allah. Banyak kan sekarang guru sampai murid tinggal. Yang makrifat gurunya, murid tak pernah makrifat. Inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un. Sungguh-sungguh kamu itu daripada aku. Sesungguhnya kau itu daripada aku. Kau bukan dari hewan, kau bukan dari manusia. Ya, innalillah, sebenar-benarnya, sesungguh-sungguhnya kau daripada aku. Kau bukan daripada orang tuamu, kau bukan dari manusia. Bukan. Ingat, kalau innalillah, sungguh benar, sungguh-sungguh kau itu daripada aku. Mana dalilnya? Mana ayatnya? Al-Imran ayat 6. Buka tu. Kalau nak tahu ayat, jangan kau cakap Bang Hadi ni suka sebut saja, suka cakap saja. Al-Imran ayat 6. Bukan sembarang cakap. Sungguh-sungguh engkau itu daripada aku. Wa inna lillah, dan nanti pun, akhir pun, kesudahannya pun, kau mesti kembali kepadaku kembali. Kalau kau tahu kau daripada aku, kalau kau tahu kau itu daripada aku, kau mesti tahu bagaimana kembali kepadaku. Kenapa kau tak tahu kembali kepadaku? Karena kau tidak menyadari bahwasanya engkau itu daripada aku. Itu makanya kau tak boleh kembali kepadaku. Surat Al-Imran ayat 6. Maka akulah yang membentuk engkau tu di dalam rahim ibumu. Kalau Tuhan yang membentuk engkau, engkau cakap dari orang tuamu kah? Di surat An-Nahl ayat 78, akulah yang mengeluarkan engkau dari perut ibu kamu. Sudah Allah yang bentuk kamu, sudah Allah yang buat kamu, Allah juga yang mengeluarkan kamu dari rahim ibu kamu. Tak ada kerja orang tua kamu. Ibu kamu hanya mengandungi kamu saja. Yang buat, yang bikin bukan daripada orang tua kamu. Bapak kamu tak bikin kamu. Tu ayat ada. Jadi siapa yang punya anak, siapa yang merasa punya anak, baca tu surat Al-Imran ayat 6. Supaya faham, supaya tahu bahwasanya Allah lah yang membentuk diri kamu di dalam rahim ibu kamu. Bukan bapa yang buat. Bukan orang tua kita yang buat kita. Allah. Al-Imran ayat 6. Jadi kalau kita tahu bahwasanya Allah yang buat kita, Allah yang menciptakan kita, maka kembali Allah kembali. Tak boleh kembali ke tanah, tak boleh kembali ke orang tua, tak boleh tetap kembali ke pohon, ke mana-mana tak boleh. Kenapa engkau mati taruh di bawah pokok? Banyak kan? Dah mati, tanam, masuk ke dalam tanah, masuk ke dalam bumi. Apakah kamu berasal dari bawah bumi?
Apakah kamu berasal dari tanah sehingga kamu dikebumikan lagi ke dalam tanah? Sebab kamu tak tahu ayat Al-Imran, surat Al-Imran ayat 6. Kalau kamu tahu surat Al-Imran ayat 6, bahwasanya Allah lah yang membentuk kamu. Bolehkah Allah menyebutkan innalillah? Bolehkah Allah sudah berkata innalillah, lalu kamu mengatakan dari inna orang tua kita? Allah saja mengatakan kamu daripada aku, lalu kamu mengatakan kamu daripada ibu bapa kamu. Boleh? Allah mengatakan di firman-Nya di pada Al-Quran, di dalam Al-Quran surat Al-Imran ayat 6, bahwasanya manusia, kamu itu manusia itu, aku yang membentuk kamu. Bolehkah kita cakap, kita ini dibuat oleh bapa ibu kita? Boleh tak? Itu makna surat Al-Imran ayat 6. Oh Bang Adi, saya beza. Saya tafsir saya beda. You bawa tafsir kamu, ya. Pakai tafsir kamu sendiri. Saya orang syariat Bang Adi, tafsir yang saya pakai tafsir syariat. Pakai tafsir syariat. Saya tafsir tarekat. Boleh. Pakai tafsir tarekat. Pakai tafsir hakikat. Pakai tafsir makrifat. Ya. Boleh pakai tafsir India. Boleh pakai tafsir Cina. Ya. Boleh pakai tafsir Inggris. Rusia pun boleh. Kau pakai pun boleh. Ya, masing-masing. Salahkah? Tak salah. Ya. Janji inna lillah wa inna lillah datang dan mula asal kita Allah, maka hendaklah kembali lagi kepada Allah kembali. Jangan masuk ke dalam tanah. Itu, ya. Tafsir boleh berbeza, asal kita mulanya satu, kembali kepada yang satu. Asal mulamu satu, maka kembali pun satu kembali. Asal mulamu dari yang esa, maka kembalimu esa kembali. Asalmu daripada yang maha suci, maka kembalimu kembali kepada yang maha suci kembali. Kalau engkau berasal dari yang kotor, kembali ke yang kotor kembali. Mana itu kotor tu? Lubang kubur. Ya? Kalau engkau tu kotor, makan najis, makan bangkai, makan yang subhat, mesti engkau balik ke dalam kubur engkau. Engkau ditanam. Ya? Tak boleh engkau kembali kepada yang maha suci. Karena yang maha suci pasti mengambil haknya kembali. Yang maha suci pasti cari yang suci, tak nak yang kotor. Engkau saja pun tak nak yang kotor kan? Baju engkau kotor, engkau tak nak pakai kan? Lagi Tuhan, Jangan mengharap kau boleh kembali kepada yang maha suci kalau engkau kotor, mata engkau kotor, telinga engkau kotor, hati engkau busuk, dengki, iri, fitnah, keji. Kau tak boleh kembali yang maha suci. Tak ada can. Jangan cuba-cuba mengatakan inna lillah wa inna lillah kalau engkau busuk, kau busuk. Tak pandai tengok makanan, semua engkau makan, segalanya engkau makan, pemakan segalanya. Kau bukan manusia. Kalau engkau manusia, kau pandai pilih makan, tak semuanya dimakan. Kau pernah tak tengok lembu bercakap? Tak pernah dengar kan? Lembu cakap dengan member dia, dengan kawan dia. Dia cakap, manusia ni pelik lah. Manusia ni pelik. Kita ni tak pernah makan manusia kan? Lembu bercakap dengan lembu, dengan kawan dia. Bro, kau tahu tak? Manusia ni. Kita kan tak pernah kan makan manusia kan? Tapi manusia makan kita hari-hari tu.
Jadi kalau kau sebenar-benar manusia sejati, ori punya manusia, engkau pasti pakai ini. Nih akal nih. Sebagaimana di surat Abasa ayat 24. Kalau kau betul-betul manusia, kalau kau sungguh-sungguh manusia sejati, sebenar-benar manusia, kau pastilah memperhatikan makan kau. Itu ayatnya. Kalau kau merasa manusia sejatinya manusia, sebenar-benar manusia, pasti kau pandai memilih apa yang kau makan. Di surat Al-Maidah ayat 3, ya. Di surat Al-Maidah ayat 3, Allah haramkan bangkai, ya. Allah haramkan bangkai. Kalau engkau tak tahu yang haram yang halal, kau bukan manusia. Ya. Paham? Allah haramkan bangkai. Setiap haiwan yang mati, ya, yang ada nyawanya mati, yang boleh bergerak-gerak mati, ya, haram. Mati itu, yang sudah mati itu bangkai, hanya bagi hewan saja. Kalau kau tak tahu yang mana yang bangkai, mana yang tidak, kau bukan manusia. Sama dengan haiwan. Sebab haiwan tak tahu tengok mana bangkai, mana hewan. Semua dimakan. Dan dimakan semua. Dengar ya. Pemakan segala-galanya, segala-galanya dimakan. Itu bukan manusia. Yang boleh engkau gigit, engkau makan. Ya. Semua yang berkaki 4 boleh makan. Tolak kursi meja saja. Semua yang di laut boleh makan. Tolak kapal saja. Itu pun keras. Kalau lembek pun kau makan juga. Begitu. Nih, pakai nih, ya. Jadi manusia jangan bahlul. Tengok nih. Ini boleh buat rosak ke tidak? Ulat saja yang kena semprot punya, ya, kena spray ubat, dia tak makan. Ulat saja pandai dia tengok. Ini yang boleh makan, ini yang tak boleh makan. Engkau yang bukan makanan kau pun kau makan. Jin tak makan makanan manusia. Setan dia tak makan makanan manusia. Haiwan tak makan makanan manusia. Tapi manusia, makanan jin pun dia makan, makanan setan pun dia makan, makanan hewan pun dia makan. Lebih balul daripada hewan. Hewan dia makan semua, akal dia tak ada. Hewan dia makan semuanya, akal tak ada lah bro. You ada akal tak? Hidup ada akal, tapi tak guna akal. Hidup ada mata, tapi tak guna mata. Hidup ada telinga, tapi tak guna telinga. Hidup mempunyai hati, tapi tak pernah merasa. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisawah wa lahum azabun alim. Siapa yang masa hidupnya tak gunakan matanya untuk melihat yang sebenar-benarnya, tak boleh menggunakan akalnya untuk melihat mana yang haram, mana yang halal, maka tunggu azab Allah yang sepedih-pedih. Kau tahu tak? Allah itu Maha Suci. Tahu? Maukah dengan yang tak suci? Nak kembali kepada Allah? Engkau ingat Allah tak tahu mana yang suci, mana yang kotor? Sedap saya ni daripada Allah, pasti saya ni balik kepada Allah, itu kan? Tapi jasad engkau kotor, perut engkau kotor, mata engkau kotor, hati engkau lebih kotor lagi. Mulut tak cakap, hati bunyi, lagi kotor, lagi keji.
Lalu Bang Hadi, bagaimana saya nak kembali kepada Allah? Bagaimana Allah supaya terima saya Bang Hadi? Bagaimana Allah nak menerima kita yang kotor ni? Yang kita tak tahu membersihkan diri. Kalau roh kita, roh memanglah sudah suci, memang sudah kenal kepada Tuhan. Sebab tu roh tidak pernah buat jahat, roh tak pernah buat salah, roh tak pernah buat maksiat. Roh suci daripada yang suci. Tapi kalau kau nak hanya roh kau saja balik, hantam semua. Kau dah niat esok mati, jasad kau masuk ke dalam kubur, hancur dimakan tanah, dimakan cacing kau, hantam semuanya. Garanti memang masuk kubur punya kau. Garanti masuknya, kompom masuk. Masuk ke mana? Masuk ke dalam kubur. Hancur engkau dimakan tanah. Engkau nak masuk rumah orang bersih, rumah orang bersih bagus. Kaki engkau kotor, baju engkau kotor, seluar engkau kotor, orang bagi kau masuk kan? Itu bukan surga, bukan. Rumah saja engkau dalam keadaan kotor, boleh tak kau masuk rumah orang? Ini bukan cerita surga, rumah saja. Okey, itu rumah orang. Anak engkau saja, pergi keluar rumah bersih, anak engkau pergi keluar rumah engkau bersih, nak balik ke rumah engkau lagi dalam keadaan kotor, kau terima tak? Kalau engkau terima, ini rosak. Engkau saja tak boleh terima yang kotor. Baju kau saja kotor, kau tak boleh terima. Kereta engkau, motor engkau, rumah engkau kotor, kau tak selesa punya. Kalau engkau nak balik kepada Allah yang Maha Suci, engkau ingat Allah selesa ke terima engkau? Allah tak selesa lah terima engkau. Surga itu suci, bersih. Sebab yang punya surga pun suci. Empunya surga itu maha suci. Jadi yang nak masuk pun ke surga itu haruslah orang yang suci. Kalau engkau kotor, najis, jangan minta surga, jangan. Surga bukan untuk orang kotor macam kau. Mulailah dari sekarang, sadar hati kita. Perhatilah, kawallah, peliharalah jasad kita. Jasad kita ini juga daripada Allah, ruh juga daripada Allah. Jasad ni amanah Allah. Kau tak nak jaga ke? Kalau kau tak jaga, kau bukan daripada Allah, kau daripada haiwan. Kalau kau tak jaga jasad engkau ni yang daripada Allah ni, maknanya engkau tak sadar engkau tu daripada Allah. Kau daripada setan, kembali ke setan. Engkau daripada hewan, kembali ke hewan. Engkau dari tanah, kembali ke tanah. Siapa cakap dia dari tanah, mesti masuk tanahnya. Siapa daripada Nur Muhammad, kembali kepada Nur Muhammad. Siapa daripada Allah, kembali kepada Allah. Apa pasal apa? Apa pasal lah? Ada dari Allah, ada dari tanah. Tu, innalillah itu apa maksudnya? Dari tanah kah? Innalillah itu maksudnya apa? Dari hewan kah? Kalau kamu sadar, kalau kamu paham diri kamu, kalau kamu tahu diri kamu, kamu mesti tahu kemana kamu kembali. Kalau nak kembali kepada Tuhan kamu, kamu harus tahu
apakah Tuhan kamu itu? Apakah Tuhan kamu itu? Kamu harus tahu, baru kamu boleh kembali kepada Tuhan kamu. Bila kamu tak tahu Tuhan kamu, bila engkau tak tahu apakah Tuhan engkau, kau tak akan pernah kembali ke Tuhan kau. Tak akan pernah. Maka malaikatlah yang akan mengambil engkau. Maka malaikatlah yang mencabut nyawa engkau. Maka malaikatlah yang mencabut roh engkau. Karena kau tak pernah tahu kepada malaikat, kepada ruh. Karena kau tak pernah kenal kepada ruh. Ruh tak pernah kenal kepada engkau. Sehingga ruh nak berpisah dengan jasad. Di dalam rahim ibu saja kita ni hidup bersama ruh. Keluar daripada rahim ibu kita, kita hidup bersama ruh. Dari kecil kita hingga dewasa, tua, kita hidup bersama ruh. Kenapa mati berpisah dengan ruh? Saat kita mati, masuk dalam kubur, ruh akan dimasukkan kembali ke dalam jasad. Sehingga kita merasakan pahitnya, kerasnya siksa kubur itu. Kau akan rasakan siksa kubur itu. Karena ruh dimasukkan kembali kepada badan kamu, kepada tubuh kamu, kepada jasad kamu. Sehingga kamu merasakan panasnya, kerasnya siksa kubur itu. Kau memakan barang yang haram. Kau memakan barang yang subhat. Kau memasukkan ke perutmu najis, darah ikan, darah hewan, semua darah tanpa kecuali, semua kau masukkan ke perut kau. Perut kau penuh dengan benda-benda yang haram. Allah mengatakan darah itu haram. Tak kira darah apapun itu. Darah ikan kah, darah ayam kah, darah haiwan kah. Tidak ada dalam Al-Quran mengatakan kecuali darah ikan, darah ayam, darah. Tak ada. Tapi kau yang tak tahu, kau yang tak mengerti, ya. Itu pasal manusia ni, ya, bertingkat-tingkat, ya. Manusia ini, ya, ada berkaum-kaum. Kaum awam, kaum hawas, kaum hawasul hawas. Kaum awam, memang, ya, darah ikan tak apa, boleh, ya. Ikan mati, ikan hidup, semua kau makan. Karena kau tak tahu mati itu bangkai, semua kau makan. Tak faham, yang mati itu bangkai namanya. Setiap yang mati bangkai namanya. Kau pun mati bangkai juga, ya. Kau pun mati bangkai juga. Jadi kalau kau tak tahu bangkai mana yang tak bangkai, kau pun bangkai juga. Kalau kau tak tahu yang mana bangkai, yang mana tak bangkai, kau pun bangkai juga. Sebab kau tak tahu. Haiwan saja, haiwan dia tahu mana yang busuk, mana yang tak busuk. Kau tak tahu. Pergi market, kau cari yang mati, kan? Ikan-ikan mati, ayam-ayam mati, daging-daging mati. Bagaimana Allah mau terima kamu kembali kepada Allah? Nabi kita pandai pilih makan. Nabi kita faham memilih makan. Nabi kan uswatun hasanah. Nabi kan contoh suri tauladan yang baik. Kenapa kau tak ikut Nabi? Kau ikut siapa? Islam kan? Siapa yang kau tiru? Nabi sembahyang, kau tidak. Nak ngaku Islam? Oh, dah sampai makrifat, saya tak sembahyang lagi, ya. Islam sembahyang kat masjid, Nasrani sembahyang dekat gereja, Hindu dekat kuil, Buddha dekat wihara. Engkau dekat mana? Islam nabinya Muhammad, Nasrani Nabi Isa,
Buddha nabinya Musa, Hindu nabinya Daud. Nabi engkau siapa yang tak sembahyang? Nak masuk safnya siapa? Nak masuk ikut barisan siapa? Kau golongan setan. Tahu setan? Cuma setan yang tak nak mau sujud. Supaya engkau paham, yang tak nak sujud tu iblis. Biar engkau tahu. Tak ada safnya, tak ada barisannya. Malaikat pun tu tak nak ambil engkau. Yang dijemput oleh malaikat Islam, sembayangnya kat masjid. Nabinya Nabi Muhammad. Nasrani, Kristen, nabinya Nabi Isa, sembayang kat gereja. Hindu dan Buddha. Kalau kau tak sembayang, setan yang jemput kau. Dah sampai makrifat, dah kenal makrifat, dah tak sembayang lagi. Itu mana lebih kenal kau daripada Nabi? Mana lagi bagus makrifat Nabi daripada engkau? Lebih hebat ilmu makrifat engkau kah? Nabi sembayang lah bro. Nabi sembayang. Kalau nanti nanti dah mati, kau tahu tak? Ada pertanyaan. Tahu? Man Rabbuka. Kau ingat nih? Siapapun kau, Islam pun kau, Nasrani pun kau, Buddha pun, Hindu pun, kau tak boleh lari dari pertanyaan ini. Kalau bunyi Arab, man Rabbuka, ingat ini. Bunyi Melayu, apakah Tuhan kamu? Man Rabbuka, mesti kau jumpa ini. Bukan man ismu Rabbuka, bukan. Bukan man ismu Rabbuka, man Rabbuka. Apakah Tuhan kamu? Bukan apakah nama Tuhan kamu, bukan. Ingat baik-baik ini. Yang ditanya bukan nama. Ngerti? Nah, apa? Nak bunyi Inggris kah? What's your God? Bukan what your name God. Bukan tanya nama Tuhan. Paham? Itu kalau bunyi Inggris. Kalau kau Cina, tahu? Kongsi pak coy. Itu. Yang ditanya bukan nama. Yang ditanya, apakah Tuhan kamu? Man Rabbuka. Jawab itu. Jangan kau jawab Allah, itu bukan Tuhan. Itu nama Tuhan. Kau nak jawab Allah? Aku tak tanya nama. Bukan tanya nama. Orang tanya lain, kau jawab lain pula. Tuhan saja kau tak tahu. Nak cakap kau Islam? Nak mengaku Islam? Salah lah bro. Belum. Sayang kau, dah tua. Cuma tahu Allah saja. Allah itu nama. Allah itu sebutan. Alif lam lam ha. Alif lam awal lam akhir ha jalalah. Itu asma, itu huruf, itu bunyi, bukan Tuhan. Nih, Hadi, Hadi itu nama saya, bukan saya. Mana empunya nama Allah itu? Si pemilik nama Allah itu mana? Di mana? Siapa? Tuhan. Tuhan pun nama juga. T-U-S-A-N. Tuhan. Itu pun nama, bukan Tuhan itu. Tuhan itu nama Tuhan, bukan Tuhan. Tuhan saja bukan Tuhan. Itu juga sebut juga, itu bunyi juga, itu jirim, itu jisim. Tuhan tak berjirim, Tuhan tak berjisim, Tuhan tak pakai asma, Tuhan tak ada af'al, Tuhan tak ada sifat, Tuhan tak ada zat,
Karena itu semua diciptakannya. Tuhan menciptakan asma, Tuhan menciptakan af'al, Tuhan menciptakan sifat, Tuhan menciptakan zat. Adapun zat Tuhan itu tak sama dengan zat yang diciptakan. Adapun sifat Tuhan itu tak sama dengan sifat yang diciptakan. Itu ya. Adapun af'al Tuhan itu tak sama dengan af'al yang diciptakan. Adapun asma Tuhan itu tak sama dengan asma yang diciptakan. Karena laisa kamitslihi syai'un. Kau tidak bisa sebutkan dia. Kau tidak bisa mengingatnya. Kau tak bisa merasakannya. Kau tak bisa melihatnya dengan mata kepala otak kau. Paham? Belajar ilmu makrifat, nak tengok Tuhan, nak jumpa Tuhan, nak kembali dengan Tuhan. Tak boleh. Makrifat itu cuma kenal saja. Takat kenal, bukan nak jumpa Tuhan. Sampai bila pun kau tak akan pernah jumpa Tuhan kau, apabila yang ada sama kau itu ilmu makrifat. Sebab makrifat, level makrifat, paras makrifat, tingkatan makrifat hanya takat kenal saja, bukan berjumpa kepada Allah, bukan kembali kepada Allah, bukan menyaksikan Allah. Ya. Habis ni kau pergi cari guru, ya, yang ada boleh mengajarkan berjumpa kepada Allah, kembali kepada Allah. Apabila kau betul-betul kembali kepada Allah, maka pasti kau berjumpa dengan Tuhan. Ruh kembali kepada empunya ruh, jasad kembali kepada empunya jasad. Barulah kau innalillah wa innalillah ilaihi raji'un. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Ya Sayyidi ya Rasulullah.